Okey, pelajar. Cuba kamu tengok bab 4, nota bab 4. Cuba tengok. Okey. Bab 4 eh. Students, bab 4 eh. Bab 4, bab 4, bab 4, bab 5 nanti saya kita ajar eh. Bagi saya setengah jam saya habiskan benda ni then I buat bab 5. Okey. Baik, cuba tengok muka surat 10. Baik. Pelajar, kalau kamu tengok bahagian terakhir, pelajar, bahagian terakhir dalam bab 4 adalah berkaitan Sarawak. Okey. Apa isi kandungan bab 4? Isi kandungan bab 4 kamu tahu saya dah ajar kamu. Lepas Jepun kalah dan keluar, British memperkenalkan Malayan Union. Yes or no, pelajar? Malayan Union ini tidak disukai oleh orang apa belajar Melayu. Ia ditentang. So, Malayan Union kemudian digantikan dengan Persekutuan Tanah Melayu. PTM 1948. PTM 1948. Ia digantikan. So, I've already taught you last week. Pelajar. Dari Malayan Union bertukar menjadi Persekutuan Tanah Melayu 1948. So you have to understand Malayan Union dan juga Persekutuan Tanah Melayu merupakan langkah pertama, first time in our country, semua negeri digabungkan, kita menjadi sebuah negara. It's like that. Okay, students. So kita digelar sebagai Persekutuan Tanah Melayu. So ini tidak diterima oleh orang Melayu, ini diterima oleh orang Melayu. Aida ajar kamu dan saya akan ajar benda ni sekali lagi bila dekat dengan SPM. Saya akan ajar kamu sekali lagi. Okay? Baik. So, dua minggu yang lepas. Okay, selama dua minggu kita belajar pasal Semenanjung saja. Kita juga kena tengok Sabah dan Sarawak. You pernah pergi Sarawak? Sarawak dan Sabah tak belajar? Saya suka Sarawak dan Sabah. Especially Sabah. I love it so much. Satu benda yang saya suka dengan Sabah adalah dia punya penduduk friendly, best, handsome, cantik, semua. They're nice. Yelah, cuba you fikir, Kota Kinabalu, bandar. Bandar itu berada di tepi laut. Imagine bandar tepi laut. How cool is it? You pernah pergi Kota Kinabalu, you akan tahu. Dia punya jalan raya, dia main jalan raya pelajar. Dia punya jalan raya, tepi dengan laut tau. You see example lah, ini laut. Okay, ini tanah. Dia punya jalan raya macam ni. So, bila you bawa kereta, you akan lalu laut tau. How cool is it? That's like awesome, you know. I love it so much. So, pelajar, jom kita tengok Sarawak dengan Sabah punya cerita pula. Pelajar, you know the story very well. You know the story very well. Sekejap, ya. Yeah. Okay. Pelajar, you know the story very well. Tanah Melayu dulu dijajah oleh kerajaan British. Kerajaan British. Okay. Sabah dan Sarawak, no. Ia tidak dijajah oleh British. Sabah dan Sarawak ini dulu dimiliki oleh, ditadbir oleh syarikat yang datang dari Britain, yang datang daripada England. There's a difference ruling by government, there's a difference ruling by a company. Contohnya Sarawak. Pelajar, Sarawak dulu Brunei punya, Sultan Brunei punya. Sultan Brunei kemudian menyerahkan Sarawak kepada keluarga Brooke. Bukan Brook, keluarga Brooke. Ini cerita you tahu, you pernah belajar dulu form 1, form 2, form 3, you pernah belajar. Ada tiga Brooke. James Brooke, Charles Brooke, Charles Wiener Brooke. Okay. Saya ingat dulu masa sekolah macam ni. Charles Brooke, Charles, okay. James Brooke, Charles Brooke, Charles Barry Brooke. Okay. Saya ingat macam masa sekolah lah. Saya ingat macam tu. So students, Sultan Brunei menyerahkan Sarawak kepada Brooke pada tahun 1841. Then 1941, that means how many years? 100 years.
100 tahun kan? Pada masa itu, Charles Wiener Brooke, cucu kepada James Brooke, Charles Wiener Brooke, apa dia buat? Dia kata, pada tahun 1941, dia kata, okay, keluarga Brooke dah memerintah selama 100 tahun. So, Brooke kata, saya akan serahkan Sarawak kepada rakyat British. That means, in a simple way, British akan mendapat kemerdekaan. That means, Charles Wiener Brooke, keluarga Brooke, akan keluar dari Sarawak. Buku teks menggunakan perkataan ini. Berkerajaan sendiri. Sebut apa dia? Berkerajaan sendiri. So, penduduk happy lah. Penduduk semua happy. Dia kata, yo, my man, what's up? Brooke, you are awesome. Come on lah, they'll be happy. Sure they'll be happy, isn't it? Tetapi, sayangnya pelajar apa berlaku? Charles Wiener Brooke menyediakan satu perlembagaan. Satu apa pelajar? Perlembagaan. Satu perlembagaan. Nama perlembagaan itu adalah Perlembagaan 1941. Mengikut perlembagaan itu, Charles Wiener Brooke berjanji memberi kemerdekaan kepada Sarawak. Perlembagaan 1941. So, penduduk very happy. But what happened? December 1941, Jepun telah serang Sarawak. So, Jepun menjajah Sarawak. Jepun menjajah Sarawak sehingga 1945. So, apabila Jepun kalah dan keluar daripada Sarawak, you kalau penduduk Sarawak, apa you akan fikir? Charles Wiener Brooke akan balik dan beri kita apa pelajaran? Merdeka. Yes or not? That did not happen. Charles Wiener Brooke datang, mengambil Sarawak dan menyerahkan kepada kerajaan dia, kerajaan British. It's like I'm broke. Okay, I give Sarawak to Malaysia. It's like that. I give Sarawak to the government, British government. Penduduk marah, confused kerana mengikut perlembagaan 1941. Tadi saya dah beritahu kamu, mengikut perlembagaan 1941, apa janji Charles Wiener Brooke? Memberi apa? Kemerdekaan. Yes. Charles Wiener Brooke tak beri. Dia beri kepada Sarawak. Penduduk marahlah. Penduduk menentang. Menentang. Dan penduduk panggil Charles Wiener Brooke dan kata, what is your problem? Kenapa kamu tak mau bagi merdeka? Ini bertentangan dengan perlembagaan 1941. Dan Charles Wiener Brooke kata, I'm so sorry guys. I have no choice. Kerajaan British memaksa saya untuk serahkan Sarawak kepada kerajaan. Dan penduduk Sarawak kata, okay Charles Wiener Brooke, like this, simple. You jangan serahkan Sarawak kepada British. You takbir. You sambung takbir. Charles Wiener Brooke kata, poda, tak boleh. Saya sudah tua. Betul, Charles Wiener Brooke pada masa itu sudah tua dan sakit. Charles Wiener Brooke tak ada anak lelaki. Ada seorang saudara bernama Anthony Brooke. Apa nama dia? Anthony Brooke. Anthony Brooke tak sesuai jadi pengganti. So, Charles Wiener Brooke kata, tak boleh, I'm sorry. Dia terus serahkan Sarawak kepada British dan ciao. Penduduk Sarawak marahlah. Pelajar logik lah. Kalau saya penduduk Sarawak pun, saya akan marah juga. Yes or not? Penduduk Sarawak menentang lah. Oh, menentang. Menentang habis-habisan. Wah. Dia menentang. Oh, penentang hebat. Penentangan hebat. So, kenapa penduduk Sarawak menentang British? Kerana British bertentangan dengan perlembagaan 1941. So, menentanglah. Nah, you mungkin tanya, cikgu, betapa hebat cikgu dia punya penentangan. Agak hebat. Demonstrasi and this kind of thing. Ada seorang bernama Rosli Dobie. Apa nama dia? Rosli Dobie. I show you the face. You see here.
Ah, ini. Rusli Dobi. Kenapa tak belajar Rusli Dobi? Ah, Rusli Dobi. Ah, itu Dobi bukan kerana dia ada kedai Dobi, eh. Memang nama itu Dobi. Okey, ah, saya pun tak tahu kenapa. Jangan tanya saya kenapa Dobi semua. Okey, saya sumpah saya tak tahu. Okey, right. Suka tim mak bapak dia lah. Okey, right. Baik, sekejap ya. Okey. So, apa berlaku di sini, my dear students? Apa berlaku di sini? Sekejap ya. Apa berlaku di sini, pelajar? Rusli Dobi menubuhkan. Rusli Dobi. Ayah, sekejap ya. Ada ramai pelajar baru nak masuk sekarang. Ayah, mengganggu betul lah. Sekejap ya. Sekejap. Just a moment ya. Kacau betul. Baik. So, apa berlaku di sini, students? Hai, sekejap. Hei, mengganggu betul lah pelajar-pelajar. Tunggu sekejap ya. Dia orang baru nak masuk. Mungkin dia orang jaga anak kot. Ini mesti kambing-kambing yang ada masalah internet. Baik. So, apa berlaku? Rusli Dobi ini, dia menentang. Tapi dia menentang secara senyap-senyap. Buku teks kamu menggunakan perkataan ini. Gerakan bawah tanah. Sebut apa dia? Gerakan bawah tanah. Eh, gerakan bawah tanah bukan bermaksud Rusli Dobi hidup makan beras semua bawah tanah. Bukan. Gerakan bawah tanah means gerakan secara quietly, very quietly. So, Rusli Dobi telah menubuhkan satu satu kumpulan bernama Rukun 13. Sebut apa dia belajar? Rukun 13. You dengar cerita dulu. Nanti kita tengok nota. Rukun 13. Menentang penyerahan ini. Pergi jumpa rakyat. Beritahu dengan rakyat. Mari, mari. Menentang British. Menentang British. And you know, surprising. Ramai, ramai cikgu sekolah. Ramai kaki tangan awam. Pelajar kaki tangan awam means kaki tangan kerajaan, yang kerja dengan kerajaan. Ramai yang menentang. So, British marah. British kata, oh, you kerja dengan saya dan you menentang saya lah. Okay, fine. You know what British did? Mengeluarkan satu surat. Ha, buku teks kamu menamakannya sebagai surat pekeliling. Sebut, surat apa saja? Pekeliling. Dah, depan mata kamu ada surat pekeliling Bil 9. Cikgu, apa tu surat pekeliling? Surat pekeliling bermaksud satu surat itu akan dihantar kepada semua kaki tangan kerajaan. Semua akan dapat yang sama. Dalam surat itu, British beri amaran. Baik. Siapa-siapa menentang penyerahan Sarawak kepada British, saya akan pastikan kamu hilang kerja. Oh, dia ugut. You know what happened? Seramai 338 pekerja awam letak jawatan. Dia tengok. Dia tengok surat tu. Oh, kau datang saya punya negara, you ugut saya lah. Fine. Saya tak mau you punya kerja. Dia letak jawatan. British terkejut. Wuih, dahsyatnya orang Sarawak. Pelajar, kalau itu cerita dahsyat, you dengar cerita ni pula sekarang. You tengok ni Rosli Dobi kan? Rosli Dobi kau-kau menentang kan? Sarawak, British tak kisah. British teruskan juga mentadbir Sarawak. So, apa berlaku? British melantik seorang bernama Sir Duncan Stewart. Apa nama dia? Sir Duncan Stewart. You tengok nota sini. Duncan Stewart. Bukan Dunkin Donuts. Duncan Stewart. Pelajar, saya nak tanya kamu. Do you know what is Dunkin Donuts? You know or don't know? Tahu ke tak tahu? Tahu. Benda makanan mestilah korang tahu. Eh, Dunkin Donuts. Dunkin Donuts. You know donuts? Dunkin Donuts? Tak tahu. Kamu semua tak makan donuts ke? Apa benda korang makan? Buah-buahan. Curry puff. Char siu pau. Okay? Yeah, it's donuts. Dunkin Donuts. Dunkin Donuts dengan Dunkin Stewart tak ada kaitan. Okay? Tapi kan Dunkin Donuts macam tak sedap lah. I lebih suka Big Apple, Jayco, sedap. There's another one more, Krispy Kreme. Also quite nice. Krispy Kreme is also quite nice. Am I making you hungry? Am I making you hungry? I'm sure that most of you are like kamu suka donuts. Anyway, let's continue.
So Sir Duncan Stewart, apa nama dia? Sir Duncan Stewart dilantik sebagai Governor Sarawak. So Duncan Stewart pun datang ke Sarawak nak pergi melawat penduduk Sarawak. So di airport Sir Duncan Stewart pun turun daripada kapal. Kapal landing. So Sir Duncan Stewart pun keluar daripada kapalnya, melambai-lambaikan tangan. Hai, hai. Yalah, semua penduduk tengah berkumpul. Because ada penduduk Sarawak yang menyokong British. So dia orang semua hai, ambil itu handkerchief. Hai, macam tu. So Sir Duncan Stewart pun melemparkan senyuman dan melambaikan tangan. Tidak mengetahui lemparan senyuman itu dan lambaian itu akan menjadi yang terakhir. So Sir Duncan Stewart pun berjalan. Slow motion. Cuba kamu imagine slow motion. Depan Sir Duncan Stewart ada dua polis. Punjabi punya. Itu pakai turban punya. Tinggi-tinggi besar-besar punya. Tengah jalan. Suddenly apa berlaku pelajar daripada beratus-ratus kumpulan masyarakat tu, seorang yang berbadan kecil, kenik, songkok besar, seluar sampai dada, dia melompat keluar dengan sebilah pisau. Siapa itu? Rosli Dobby. Rosli Dobby pun mengeluarkan pisaunya. Duncan Stewart pun buat ayo. Rosli Dobby pun menikam Sir Duncan Stewart. Sir Duncan Stewart yang kena tikam. Macam tu. You tahu tak apa tak? You tahu apa Sir Duncan Stewart kata? Lepas kena tikam, dia kata, "Ouch." Melihat Sir Duncan Stewart ditikam, ini Rosli Dobby pun lari. Dia lari. Tapi dia badan kecil, kaki pun kecil. Macam mana maulah, dia pun larilah. Melihat dia lari, dua pegawai polis Punjabi tusing. You tahu lah Punjabi macam mana, tinggi-tinggi, besar-besar, pakai turban. Dia pun tangkap sama dia. Dia orang pun lari. Rosli Dobby buka 10 langkah. Itu Punjabi buka 2 langkah sudah cukup. Dia tangkap itu Rosli Dobby, buat slam dunk. Cikgu-cikgu, apa berlaku kepada Sir Duncan Stewart? Sir Duncan Stewart dikejarkan ke hospital. Itu bunyi apa tu? Stretcher. Okay? Tengah bawa pergi ke hospital. Sir Duncan Stewart berada di hospital selama 5 hari. Nyawa ikan, nyawa fish. Selama 5 hari. Hari ke-5. Mati. Ikan sudah mati. Ialah nyawa-nyawa ikan kan. So Duncan Stewart meninggal dunia. Cikgu, apa berlaku kepada Rosli Dobby? Rosli Dobby dan gengnya dihukum gantung sampai mati. Selepas Rosli Dobby meninggal dunia, gerakan anti penyerahan Sarawak menjadi lemah. Penentangan tiada lagi. British pun mentadbir di Sarawak sehingga 1963. Ini adalah cerita Sarawak. Ini adalah cerita pelajar Sarawak. Jom kita tengok nota, my dear student. Sebelum itu, ada beberapa pelajar. Saya mau tengok. Sekejap dia. Okey. Cikgu, itu cerita benar ke? Ada pelajar tanya. Weh, kambing. Betul lah, weh. Lama-lama aku cerita. Dia tanya aku, cikgu, ni cerita benar ke palsu? Betul lah, weh. Betul, cerita betul. Mana saya tahu semua detail ini? Alah. Saya sejarawan lah. Mestilah aku tahu. So then what happened to Sabah? Sarwesh, tunggu. One by one lah Sarwesh. Aku Sarawak pun belum habis. Ini dah tanya Sabah pula. Kambing. Kambing kepala dua. Ambil kau. Sarwesh, tunggu. Siapa lagi? Takkan orang Punjabi tahu WWE?
Cikgu cerita hebat macam Marvel's Avengers. Hai, ini pelajar, ini kalau kelas aku rasa korang dah ketawa sampai you punya usus dan pundi kencing terkeluar. Okey. Semasa Jepun menjajah Sarawak, mana keluarga Brooke? Melarikan diri ke Britain, England. Escape. Cikgu repeat again, British mentadbir Sarawak selama berapa tahun? British mengambil alih Sarawak dari tahun 1945 sehingga 63. 63. Okay, right. Okay, pelajar. Jom. Students, all of you, tengok nota. Okay. Okay, pelajar. Jom kita baca balik. One, two, go. Pelajar, sekarang kita tengah belajar pasal apa? Gerakan anti penyerahan apa pelajar? Sarawak. Gerakan anti penyerahan Sarawak. Sekejap ya. Baik. So as a student, what do you need to know? You need to know first faktor. Next you need to know is apa pelajar? Kesan. You perlu tahu apa pelajar? Kesan. Baik pelajar. Faktor. Sarawak, penyerahan Sarawak kepada British ditentang. Why? Penduduk Sarawak dipaksa menerima penjajahan apa belajar? British. Next, penduduk Sarawak menentang British kerana tindakan Wynnebrook bercanggah. Bercanggah means bertentangan dengan Perlembagan 1941. Saya dah beritahu kamu tadi, Perlembagan 1941 menjanjikan kemerdekaan. Okay? Right. Next pelajar, cuba kamu tengok di sini. Kesan. What happened? Itu pun saya dah beritahu kamu dah. Kesannya adalah apabila Sarawak diserahkan kepada British, bantahan secara terbuka dilakukan oleh Persatuan Kebangsaan Melayu Sarawak. You just need to know the story. Tak payah hafal. Don't waste your time. Kaum ibu juga telah berdemonstrasi. Kaum ibu means wanita. British kemudian mengeluarkan surat pekeliling bilangan 9, saya dah beritahu kamu tadi. Apa isi kandungan surat ini pelajar? Ia memberi amaran akan mengambil tindakan terhadap kakitangan kerajaan yang terlibat. So apa kesan daripada surat ini pelajar? Seramai 338 orang kakitangan awam letak jawatan. Next, rukun 13 ditubuhkan oleh siapa pelajar? Rosli Dobie. Apa yang Rosli Dobie buat? Membunuh Sir Duncan Stewart. Kemudian apa berlaku kepada Rosli Dobie? Dihukumkan gantung. So, gerakan anti penyerahan Sarawak terhadap British gagal ke berjaya? Gagal. Penduduk Sarawak gagal. British menjajah Sarawak sehingga 1963. From 1945 to 1963. Okay? Right. You mungkin tanya, sir, adakah ini penting untuk SPM tahun ini? Confirm ada soalan. Guarantee. Objektif. Kertas dua, tak mungkin. Kertas satu, confirm ada soalan. Objektif, confirm ada. Kejap lagi saya tunjuk kepada kamu. Apa jenis soalan yang mereka boleh tanya? Here comes Sabah. Sabah pun tahun ini adalah untuk objektif juga. Sabah tidak boleh keluar dalam kertas dua. Dia tak banyak cerita. Tengok, Sabah punya cerita tak banyak ini saja. Okay, cikgu ceritakan kepada kamu. Sabah pelajar, all of you dengar, Sabah ini pula ceritanya dia lain sikit. Sabah ni dulu Sultan Brunei punya juga. Sultan Brunei dan Sultan Sulu. Cerita ni bab 6 saya akan ceritakan secara lebih detail. Sekarang dengar saja. Sabah adalah milik Sultan Brunei dan Sultan Sulu. Sultan Sulu daripada Filipina. Sabah, okay? Sabah telah diserahkan kepada satu syarikat bernama SBUB. Apa dia belajar? SBUB. Syarikat Berpiagam Borneo Utara British. When? Pada tahun 1888, 1888, diserahkan kepada SBUB. Siapa berlaku? SBUB ini merupakan satu syarikat dari England. So Sabah macam Sarawak lah. Ditadbir bukan oleh kerajaan, ditadbir oleh satu syarikat. Okay? SBUB. Same freaking old story. SBUB memerintah Sabah sehingga 1941. Only until 1941. Why? Jepun menyerang. So SBUB lari keluar. Pada tahun 1945, selepas SBUB balik, Jepun kalah, SBUB balik,
SBUB telah mengambil Sabah dan menyerahkan kepada kerajaan British. Same old story, but sini keunikannya. Apabila Sabah diserahkan kepada kerajaan British, tiada penentangan macam Sarawak. Tak ada penentangan. Kerana penduduk Sabah, they are very matured and they are very clear. Penduduk Sabah tahu mereka tak boleh mentadbir negara. So mereka memerlukan orang luar untuk mentadbir. So pasal itu students, apabila British masuk Sabah, penduduk Sabah macam tak menentang sangatlah. Okay? Tapi di Sabah ada persatuan politik, ada deh. You tengok ni. Persatuan Kebangsaan Melayu Labuan, Persatuan Melayu Jesselton, Persatuan Barib, Persatuan Kebangsaan Melayu Labuan. Ini semua ada di mana belajar Sabah. Tapi tak ada menentang. Tak menentang. Kenapa? Dia bersifat perlahan, slow, berpecah, not united dan tidak berkesan. Ini ramalan tahun ini untuk objektif. Mereka boleh tanya, apakah sifat Persatuan Sabah? Atau mereka boleh tanya, mengapa Persatuan Sabah tidak menentang? Okay, ini ramalan tahun ini. Okay, I don't want to teach more. Sabah, that's all. Ini saja. Tengok, ini saja. Tak ada benda lain. Okay, right. Oh, okay. Ada beberapa pelajar tanya soalan. Sir, got 5 persatuan. Yeah. Sorry, 4 persatuan. 4 persatuan. I tersilap. 4 saja. Ini tak payah. Okay, 4 saja. Saya sudah silap letak nombor. Okay. 4 saja. Okay. Number 5, tak ada. Saya tersilap. Number 5, tak payah. Okay, saya tersilap letak nombor. Okay, clear. Pelajar, ada sebarang soalan terhadap Sabah, anyone? Any question? Sabah is not so important. Objektif saja boleh keluar. Okay, ada sebarang soalan, anyone? Yuhu! Sebarang soalan? Tak ada, eh? Okay, clear. Itu je. Baik, cukup pelajar. Jom kita buat lebih kurang 3 soalan. 3-4 soalan. Finish, kita mula bab 4. That's all. Very simple. Okay. Pelajar, nampak ni tak? Okay. Cikgu ada masukkan soalan SPM 2016 dalam ni. Nampak ni? Tolong jawab. You can do it your own self. I don't want to waste time in answering this. It's because I already tell you Sarawak is not so important. So I don't waste time. But ini boleh keluar dalam trials. I beritahu you awal-awal. Ni boleh keluar dalam awal belajar. Trials. So, trials tahun ni boleh keluar. So, you jawab. Lepas you jawab, hantar kepada saya, I boleh tanda for you. No problem. Actually, senang saja. You rujuk nota saya dan jawab. Ataupun rujuk buku teks. Okay? Rujuk buku teks pun boleh. No problem. Alright? Okay. Ini soalan SPM tau. Ya? Yeah? Okay. Okay. Jom kita buat objektif. Alright. Okay, my dear students, tolong jawab soalan nombor sekejap ya. Tolong jawab soalan nombor 3. Soalan nombor 3. Ada seorang pelajar tanya, cikgu macam mana Sabah tahu mereka tak boleh mentadbir? Pengalaman tak ada pelajar. Sabah, penduduk Sabah masa itu tiada pengalaman untuk mentadbir. So they know. Experience. They don't have experience mentadbir, so they know. Macam penduduk Sarawak, keluarga Brook telah memberi banyak peluang untuk penduduk Sarawak mentadbir. So they know they can rule the country. Okay. So what is the answer for number 3? Pelajar, nombor 3 apa jawapan dia? Alamak. Apa jawapan dia, pelajar? Nombor 3, apa jawapan dia? Pelajar, anyone? Jawapannya adalah, tengok. Mengapakah terhadap sepanjang itu, we do not want to... Okay. Ini adalah di mana, pelajar? Sarawak. Mana, pelajar? Sarawak. Kenapa mereka berdemonstrasi tidak mahu dijajah? Kerana taraf kerajaan akan diubah. Ialah daripada Sarawak berubah kepada apa belajar? British. Sepatutnya mereka
merdeka, yes or not? Sepatutnya pelajar merdeka. Kalau British ambil alih, Sarawak tidak akan dapat belajar merdeka. Jap ya. Okey, jom. Okey, pelajar, jawab soalan nombor 14. Okey. So apa jawapan dia untuk 14? Nombor 14. Pada Vandenbroek telah menyerahkan Sarawak kepada British, apakah kesan sekiranya penyerahan tersebut tidak dilaksanakan? Dia tanya apa akan berlaku? Pembentukan kerajaan sendiri menjadi kenyataan. B. Okay. Right. Just a bit more. Maybe satu soalan lagi. Nombor 20 pelajar. Nombor 20. Soalan nombor 20. Soalan nombor 20. Pelajar, jawab 20, 29, 30. 20, 29, 30. 20, 29, 30. Soalan nombor 20. Answer is C. Nombor 20 jawapannya adalah C. Okay, 20 C ya. Okay, tengok bawah. Okay, 29 dengan 30. 29 dengan 30. Mengapakah penyerahan tersebut ditentang oleh pemimpin dan persatuan kaum tempatan Sarawak? Ini style saya pelajar dari dulu. You know what I do? I baca soalan dulu, baru saya akan baca dia punya kotak. Kamu saya akan faham, you akan baca kotak dulu dan soalan kan? Saya selalu akan baca soalan dulu dan kotak. Mengapakah penyerahan tersebut ditentang oleh pemimpin dan persatuan kaum tempatan Sarawak? Dong, donkey. Donkey ya. Vandenbroek menyerahkan Sarawak kepada British pada tahun semalam. Mengapakah penyerahan tersebut tidak disetujui oleh penduduk Sarawak? Mencanggahi perlembagaan 1941. So Sarawak punya soalan kita tahu. Every time it's the same. Alright? Okay. That's it. You nampak tak? Ada tak soalan Sabah? Tak ada. Sabah is memang very rare lah. Okay? Very, very rare. Okay? Alright, pelajar. Jom. Tanpa buang masa. Terus kita mula bab 5. Dah. Depan mata kamu ada bab 5. Okay. Students. Yang ada nota tu sekarang, yang dah print,
just berjinak-jinak dulu. Yang ada kat komputer, you just see it first before I continue. I give you 1 minute break. Just 1 minute break. Okay? Don't go anywhere. Just 1 minute break. Okay, I'm back. Sorry, I had to go and settle some stuff. Baik, pelajar. Okay, pelajar. Bab 5 bukan ramalan untuk tahun ini. Bab 5 bukan ramalan untuk tahun ini. As a teacher, I shouldn't tell that ini bukan ramalan, ini bukan ramalan. But I will tell you all earlier so that you know where and what to prepare. Pelajar, bab 5 walaupun bukan ramalan tahun ini, jangan abaikan bab ini. Kerana bab 5, 90% akan keluar dalam trials. Almost every year, bab 5 ada soalan dalam trials. Almost every year. Saya dah check dah. Cikgu, macam mana you tahu pasal trials? He just nak borak dengan kamu, saya beritahu you. Setiap tahun, pelajar-pelajar lepasan X, my X students, they know, apa saya akan buat, saya akan kumpul semua soalan percubaan dari seluruh Malaysia. Semua, semua negeri punya. Selangor, Johor, semua saya akan kutip, saya akan collect, saya akan analisis, dan saya akan beri kepada pelajar saya untuk jawab. Yes. Sebelum SPM, kamu akan menjawab beratus-ratus soalan. You akan jawab beratus-ratus soalan. Yeah. So, that's how I make my students score lah. But again, dua proses penting. Sekarang belajar tu penting, kemudian last minute buat soalan tu pun penting. So, pasal itu saya tahu soalan trials mana yang keluar, mana yang tak keluar. Ah, that's the thing. Tapi kenapa saya enjoy buat soalan? Tahu-tahu kenapa? Soalan ni, yang kita buat ni adalah soalan-soalan yang boleh keluar dalam SPM. So, we have motivasi. We got motivations to do the question. And the questions are not tough. Saya bagi soalan tahu macam mana? Saya bagi soalan, siap ada jawapan. Saya bagi soalan, siap ada jawapan. So, it's always like that. So, you wait for it lah. Pelajar-pelajar saya, you wait for it. I will later do it with you. 1-2 bulan sebelum SPM. 1-2 months before SPM, kita akan betul-betul kau buat. Okay, right. So, let's continue bab 5. Pelajar, bab 5. Walaupun bukan ramalan, bab yang penting. Saya akan ajar you semua. Baik, pelajar. Cuba kamu tengok nama bab 5. Pembinaan negara dan bangsa yang merdeka. Pembinaan negara dan bangsa yang merdeka. So, that means bab ini, kita akan nampak negara yang akan merdeka. Tanah Melayu yang akan apa lagi? Merdeka.
You know, they're gonna get independence already. Right. Before that, let's do a short how may I say review. Sekejap ya. I nak buka whiteboard. Saya buka whiteboard. Baik. Okey. Pelajar, jikalau kamu nampak, Jepun telah menjajah negara kita, Tanah Melayu, ya, dari tahun 1941 hingga 1945, negara kita dijajah oleh siapa pelajar aja? Jepun. Okey? Right. Then, pada tahun 1946, British memperkenalkan Malayan Union. Ini ditentang. Kemudian pada tahun 1948, Malayan Union diperkenalkan digantikan dengan Persekutuan Tanah Melayu 1948. Okey? 1948. Okay. Selepas ini, penduduk Malaysia sudah mula minta British memberi kemerdekaan. Selepas ini, okey? Selepas ini, penduduk Malaysia dah mula minta kemerdekaan daripada siapa pelajar? British. Especially Dato' on Jaffa. Because saya pernah ajar you minggu lepas, Piagam Atlantik. You ingat kan? Apa isi kandungan Piagam Atlantik? Isi kandungan Piagam Atlantik adalah semua negara yang dijajah mesti diberi apa pelajar? Kemerdekaan. So Dato' on Jaffa dah beritahu dengan British. Dia beritahu dengan British. So British, you kena beri kemerdekaan kan? Bila you nak bagi? Okay. Apabila Dato' on Jaffa minta kemerdekaan, British kata, okey. Dengan ni cerita penting tau. British kata, okey. Kalau you nak merdeka. Okey, ni siapa kata? British. British kata, kalau you nak merdeka, kita kena settle dua problem. Berapa problem? Dua problem. Problem pertama adalah perpaduan. Perpaduan antara Melayu, India, China. Tengok surah jadi MIC. Satu lagi adalah pentadbiran. So British kata, British beritahu dengan Dato' on Jaffa, Dato' on, saya mau bagi you merdeka, boleh. I can give you independence, boleh. Tapi you Melayu, India, China belum lagi hidup bersatu padu. Belum lagi. Macam mana mau bagi merdeka? Ni siapa cakap ni? British. British beritahu semua. Dato' on Jaffa, nanti aku bagi kamu merdeka. Saya keluar daripada negara ini. Nanti kamu semua Melayu, India, China bergaduh macam WWE. Macam mana? Saya bagi merdeka pun tak guna. Make sense lah. Yes or not, students? It makes sense. Make sense lah. So, Dato' on Jaffa pun buat tangan macam ni. Oh, you're right, man. Dan pelajar, British kata, there's another problem. Kalau saya bagi you merdeka, ni siapa ni? British. British kata, kalau saya bagi you merdeka, saya keluar daripada negara ini dan kamu tidak tahu mentadbir negara, no point. Logik lah, right, pelajar. Logik lah. Because pada masa itu, 1940s, kita tak cukup pemimpin. Pemimpin yang boleh mentadbir. Alah, sekarang pun you tengok pemimpin-pemimpin kita gaduh-gaduh-gaduh. Yes? You cuba fikir dulu lagi teruk kan? So British kata, we have to solve these two problems. Then I give you independence. Then Dato' on Jaffa said, okay, cun, no problem. So what happened? British and Dato' on Jaffa. Sisters, do you realize? Dato' on Jaffa actually play a very important role in our country. Super duper important. Tapi kita selalu panggil bapa kemerdekaan siapa? Tunku Abdul Rahman, kan? You will know lah why Dato' on Jaffa we forget. Okay, I'll tell you later. Baik saja. So Dato' on Jaffa dengan British telah mengambil usaha untuk mencapai perpaduan dan untuk memastikan rakyat tanah Melayu boleh mentadbir. Again, I'm telling you, mereka bersama-sama ingin mewujudkan perpaduan dan memastikan rakyat tanah Melayu boleh apa belajar? Mentadbir.
So which one are we going to start seeing now? Today, we're going to see this one. That this one. What plan? Apa plan British? Apa plan British? Macam mana British nak memastikan pemimpin negara ini boleh mentadbir negara? What is their plan? What is the plan? Jom kita tengok, students. Come, let's see. What is their plan? Okay, students. If you want to know about something, what do? You go and, you go for training. You go for what, belajar? Training. Betul tak? Let me ask. Let me discuss with you. Adlina. Okay. Adlina, katakan, you nak belajar buat kek. Katakanlah. Mungkin you tahu, mungkin you tak tahulah. Just say, okay? You nak belajar buat kek. Apa you buat? You pergi training. Yes or not? Pergi belajar buat kek. Yes or not, students? Same. Katakan saya nak belajar, contohnya melukis. Saya pergi ke training. Yes or not? Betul tak? Right. So apa British buat? Sekarang British nak memastikan penduduk tempatan boleh mentadbir. So what did British do? Training. Sebut all of you, apa dia? Training. Okay, jom. Here comes bab 5. Students, welcome to bab 5. The training is called as sistem ahli. Sebut apa dia belajar? Sistem ahli. Belajar semua orang baca. 1, 2, go. Sistem ahli ialah sistem yang melatih training penduduk tempatan dan kaum lain, okay, menerajui pentadbiran tanah Melayu. Yo, buku teks tak ada kerja lain. Tak payah tulis kaum lain. Just cakap sistem yang melatih penduduk tempatan, okay, dan tak payah penduduk tempatan menerajui pentadbiran apa belajar tanah Melayu. Sekali lagi, all of you, 1, 2, 3, go. Sistem ahli ialah sistem yang melatih penduduk tempatan menerajui pentadbiran tanah Melayu. That is the key word, training. So, pelajar, idea ini datang daripada Dato' Ong Jaffar, okay, dan Sir Henry Gurney. Dato' Ong Jaffar and Sir Henry Gurney. Kesian tau dia ni. Kesian. Dia kena tembak, mati. Komunis tembak, dia mati. Puh, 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 puh. Mati. Kesian. Sir Henry Gurney ni ekstra lah kita cakap lah. Sir Henry Gurney dia pergi ke Fraser Hill. Pergi mana? Fraser Hill. Dengan isterinya. Tengah turun daripada Fraser Hill, dia kena tembak. Puk. Dia guna machine gun. Tut. Mati. Kesian. Very, very pretty. Anyway, right. So sistem ahli ialah sistem yang melatih penduduk tempatan, ya. Yeah? Okay, right, pelajar, jom kita tengok bawah. Okay, right. Cikgu, adakah sistem ahli, you mungkin tanya, adakah sistem ahli ramalan tahun ni? No. Sistem ahli sudah disoal. Sistem ahli sudah disoal bila tahun lepas. Sistem ahli telah disoal SPM tahun lepas 2019. Sudah disoal. So ni aku ajar untuk apa belajar? Objektif. I ajar untuk objektif je. Right? Okay. Objektif je. Baik, belajar. Okay, students. Quick one. 1, 2, go. Okay. Ciri-ciri sistem ahli. Pelajar, sistem ahli ni ada 9 orang. Berapa orang? Ada 9 orang. Sistem ahli ni ada 9 orang. Ia terdiri daripada 3 Melayu, 1 Cina dengan 1 India. Okay? Dan 4 orang pegawai British. Okay? So, dia ada 3 Melayu, 1 Cina, 1 apa belajar? Indi, 1 India. Alright? Now, students. So, 9 orang ini pelajar akan sama-sama mentadbir negara ini. Sama-sama mentadbir negara. Cikgu, you mungkin tanya saya, cikgu, ada Melayu, ada Cina, ada India. Okay. Kenapa mesti ada British? Sistem ahli ni apa? Untuk memberi kita latihan. Betul? Kenapa kena ada British? Lepas British beri kita merdeka, British akan keluar. Betul tak belajar? Kenapa nak bagi diorang training? No, I want you to learn something here. Melayu, Cina dan India ni diberi latihan. 4 orang pegawai British ini seperti mentor. Sebut apa dia belajar? Mentor. Always remember,
If you want to be successful, this is you. If you want to be successful, you must surround yourself with successful people. Yes. This is the truth. If you want to be successful, you must be surrounded with successful people. Or at least people who want to be successful. Got the point? So if you want to be successful, you must be with people who is successful. Then only. If you are not with people who are successful, you'll end up being a fool only. Why do we need to be with people who are successful? We can learn from them. So, diorang ni Melayu, Cina dan India ni, lima orang ini akan belajar daripada empat pegawai British ni. Faham atau tidak, students? Centulah. So, saya beritahu ini pengalaman saya. Saya dah umur berapa dah sekarang? 37. Saya beritahu you. Kalau you betul-betul nak berjaya pada umur yang muda, okay? You nak berjaya dalam umur yang muda ni, pilih kawan kamu. Betul. Pilih kawan. Saya, ini pengalaman saya tu je. Kalau you ni tak pandai memilih kawan, salah hidup kamu. Betul yang cakap. Your circle is very important. Choose your friends. You see, you have all the rights to choose your friends. And saya pernah beritahu ini dalam kelas. Please don't have best friend. Don't have. It's bullshit. Yeah. Concept best friend is a bullshit. Sorry, I have to use that word. Concept best friend is a bullshit. It's a waste of time. Betul. You are stupid to have a best friend. You see, friend. Kalau you kata seorang ni best friend, then kawan-kawan yang lain semua tak best lah. So dia orang ni semua tak gunalah. No. There's no such thing as best friend, non-best friend. No, friend, that's it. Don't categorize your friends. That's all. Don't categorize them. If you categorize your friends, you are really bad. Don't categorize your friends. That's it. Because, kenapa saya kata jangan ada best friend? Okay, ini kamu. Ini you punya best friend. You akan beritahu dia semua secrets. Best friend kan? You akan share semua secret dengan dia. You akan share apa? Secret. You mangkuk kalau you share secret. What does it mean by secret? Secret means satu orang saja tahu. Kalau dua orang tahu, itu bukan secret lah mangkuk. Ini kepada pelajar yang buat macam ni. You don't share your secret to your best friend. There's no point. Because when you share your secret to your best friend, there's no more secret. Satu hari orang ini kalau jadi you punya musuh, you are finished. Semua secret kamu akan pergi ke seluruh dunia. So don't fool yourself. Don't have all this best friend sharing secret and all that. If it's your secret, you keep it with you. You don't share it with, because when you share it, it's no more secret. Okay? Cikgu, ini saya kalau beritahu ini baik untuk kamu. Pasal tu cikgu share dengan kamu. See, I've done mistakes in my life and I've learned. And I learned. So, I'm teaching you early. Don't have best friends or bullshit. Or don't lah. Don't waste your time. Come on. Friends. That's it. I do good to you. Make it very simple. I do good to you. You do good to me. If you don't do good to me, it's okay. You keep on being yourself only. Alright? Make friendship easy. Nantilah, bila saya jumpa kamu di kelas, when I teach you in class, I will talk about this a lot. Okay? I will guide you, I'll mentor you about friendships and all that. You will learn it. Okay? Online susah lah. Online memang susah nak beritahu. There's no emotion. There's no feelings. Anyway, coming back. So, sistem ahli ada berapa ramai pelajar? 9. Okay? Right. Pelajar, sistem ahli ini digelar sebagai sistem kabinet bayangan. What does it mean by kabinet bayangan? Kabinet bayangan means kabinet sementara. Kabinet bayangan means kabinet apa pelajar? Sementara. That means sekejap saja.
9 orang ini akan mentadbir Tanah Melayu sekejap saja. Sekejap saja, sementara. Okay? Right. Dan akhil, dia punya 9 orang tu digelar sebagai apa pelajar? Ahli. Now here comes the interesting part. Here comes the interesting part. Tengok bawah yang pelajar. Okay. Setiap ahli diberi tugas. Setiap ahli diberi apa pelajar? Setiap ahli diberi tugas. Contohnya tengok, Dato' Ong Jaafar menjadi ahli dalam negeri. Hari ini ia digelar sebagai menteri dalam negeri. Mereka tidak menggunakan perkataan menteri kerana mereka tidak dipilih oleh rakyat. Mereka dipilih oleh siapa pelajar? British. Dan tambahan pula ini sementara saja, so tak boleh guna perkataan menteri. So dia guna perkataan ahli. O.A. Spencer ini British, menteri ekonomi lah. Okay. Menteri kesihatan, ahli kesihatan Dr. Lee Tiang Keng, menteri pendidikan Dato' E.E. Sitoray Singham, and so on. Kamu mungkin tanya saya, seperlukah saya hafal benda ni? You tak payah hafal. Tapi you just need to observe. Kerana dalam SPM, soalan daripada sini banyak keluar. Banyak keluar. Tahu apa dia buat? Dia bagi nama-nama dia orang dan tanya, apa peranan dia orang ni? Contohnya, Dato' Ong Jaafar, Dr. Lee Tiang Keng, Dato' E.E. Sitoray Singham. Dia bagi nama, dia tanya apa peranan mereka. Faham-faham-faham? So, peranan mereka adalah apa-apa? Sistem ahli. Don't worry. Mereka tidak akan tanya kamu, ini apa tugas? Ini apa tugas? Ini apa tugas? Mereka tidak akan tanya 100% guarantee. Okay? Don't worry about that. Okay, students. Now, kepentingan sistem ahli. Apa kepentingannya? By now, you should know already lah. Before that, I nak tanya kamu. Sistem ahli pelajar boleh wujudkan perpaduan tak? Saya nak tanya kamu. Sistem ahli boleh wujudkan perpaduan tak? Boleh mah. Tengok, sini ada Cina, sini ada Melayu, sini ada ada Melayu, ada Cina, ada India. So, pelbagai kaum mentadbir negara. Kedua, penduduk akan melihat ini. So, penduduk akan tengok, wah, Melayu, Cina, India sama-sama boleh mentadbir negara. So, boleh mewujudkan perpaduan. You get the point, students? So, sistem ahli memang boleh mewujudkan perpaduan. Okay, right? Dan you tengok sini, penting untuk melatih orang tempatan ke arah berkerajaan sendiri. Berkerajaan sendiri ni kemerdekaan. Mewujudkan perpaduan. Okay? Pendedahan awal kepada penduduk tempatan untuk mentadbir negara. Pendedahan awal untuk mentadbir negara. You tengok bawah ada tempat kosong, yes? Ada tempat kosong, yes? Okay, you tulis dekat sana. Halang komunis. Menghalang apa pelajar? Komunis. Menghalang komunis. Pelajar dulu komunis, tak, you tahu kan ada komunis kan? Komunis selalu suka beritahu dengan orang Cina, dengan orang India bahawa Melayu tidak memberi peluang kepada orang Cina dengan orang apa belajar India. Tetapi di sini kamu nampak Melayu, Cina, India sama-sama mentadbir apa belajar negara. So ini boleh menghalang apa belajar? Komunis. Ini adalah kepentingan sistem apa belajar? Ahli. Okey, ada seorang pelajar tanya saya, cikgu kata ada 9 orang. Okey. Sini ada 8 saja. 1 2 3 4 5 6 7 8. Siapa boleh beritahu saya? Satu lagi mana? Saya cakap ada 9. Mana satu lagi? Siapa-siapa betul aku belanja ke suam kurang manis? Ada pelajar jawab suram mati. Bodoh betul. Mana satu lagi? Pandai. Pesuruh Jaya Tinggi British. Pesuruh Jaya Tinggi British. Pesuruh Jaya Tinggi British. 8 campur 1. Come, I show you here. Tengok ni. Ahli-ahli diletakkan di bawah kuasa Pesuruh Jaya Tinggi apa belajar? British. So, 8 campur 1. So, total apa belajar? 9. Okay. Are you all clear with sistem ahli, my dear students? Are you all clear with sistem ahli? Sistem ahli senang saja. Tak susah sangat. Sistem ahli, are you clear? Are you clear with sistem ahli? Okay. Saya memanggil bab 5 sebagai bab sperm. Bab apa belajar?
bab sperm. Yes, I call it as bab sperm. Kamu jangan fikir benda-benda bukan-bukan. Okay. S-P-E-R-M. Hah? Apa benda ni? Ya, yeah, pelajar. Bab lima adalah berkaitan apa? Negara kita akan merdeka. Negara kita akan apa pelajar? Merdeka. Yes, you know? Bermaksud kita akan mewujudkan sebuah negara yang baru. Bab lima merupakan bab yang menunjukkan kepada kita bagaimana kita akan merdeka. Langkah-langkah ke arah apa pelajar merdeka. So, kita akan mewujudkan sebuah negara baru. Macam baby. Macam apa pelajar? Baby. So, untuk wujudkan satu baby, kamu semua tahu sains. Kita perlukan ovum, kita perlukan ovary, ovum, kita perlukan sperm. Yes, students? So, pelajar, sperm is the starting here. Alright? So, bab lima is the starting. See, I show you. My dear students, dalam bab lima, kamu akan belajar pasal sistem ahli. Langkah kedua adalah minggu depan pakatan murni. Lepas pakatan murni, election, pilihan raya. Lepas election, Suruhanjaya read. Lepas tu kita menerima merdeka. Ini adalah isi kandungan bab lima, sperm, bab sperm. Okay, sistem ahli, pakatan murni, election, read, merdeka. Alright, so pelajar tahun lepas, ini dah keluar tahun lepas 2019. So tahun ini kalau mereka nak tanya balik, ramalannya adalah ini. Pakatan apa pelajar? Murni. Yang saya akan ajar kamu minggu depan. Okay, students. Nanti, jom kita buat beberapa soalan. Just few questions, then we are good to go today. Seorang pelajar tanya, sir, what is read? Suruhanjaya read. Nantilah, slowly lah saya ajar kamu. One by one lah. Hari ni saya ajar ni. Minggu depan ini, ini. Minggu yang seterusnya, ni, habis. Right, settle. Jom kita buat sedikit latihan. Then we are done. Okay, right. Pelajar, tengok sini. Saya bagi soalan-soalan struktur. Semua siap dengan apa pelajar? Jawapan. Semua aku dah bagi jawapan dah. Okay? Alright. Okay, pelajar. Jom kita buat sama-sama. All of you, tengok. Soalan nombor satu. Sistem ahli diperkenalkan oleh British di Tanah Melayu pada tahun 1951. Sejauh manakah sistem tersebut menepati matlamat British untuk mematuhi proses dekolonisasi? Proses dekolonisasi bermaksud memberi kemerdekaan. So, soalan tanya, sejauh manakah sistem ahli menepati matlamat dekolonisasi? Jawapannya pelajar? Yes. Penduduk tempatan diberi peluang mentadbir donkey. Okay, clear? Baik, okay, jom tengok bawah. Dia tak banyak soalan. 1, 2, okay, right dah. Here you go. Baik, pelajar, tolong jawab soalan nombor. Jom kita sama-sama jawab. Okay. 16, 17. Okay. Mengapakah sistem berikut diperkenalkan oleh British di Tanah Melayu? Sistem ahli. Jawapannya, pelajar? Melatih penduduk tempatan berkerajaan sendiri. C. Okay. 17. Tokoh berikut telah dilantik memegang portfolio. Okay, apa tu portfolio? Tugas. Portfolio means tugas. Dalam sistem ahli pada tahun 1991. Datuk Ong Jaffar, Lee Tian Keng, EEC Turi Singam. Apakah persamaan tugas mereka dalam sistem tersebut? Okay, jawapannya pelajar. Tak ada kaitan. Jawapannya automatic adalah apa pelajar? Boy. Okay.
Soalan nombor 20. Datuk Mahmud Mat, Datuk EEC Turi Singham, Dr. Lee Tiang Keng. Tokoh berikut memberi sumbangan dalam pentadbiran negara sebelum merdeka. Apakah sumbangan mereka? Straight ada jawapan kat sini. A. Menganggotai sistem ahli. Settle. Ada seorang pelajar tanya saya soalan. Cikgu, kenapa mencanangkan undang-undang? Saya tak faham. Mencanangkan undang-undang. Okay, see. Apa tugas mereka? Mentadbir negara kan? Okay. Walaupun mereka mentadbir negara, siapa yang bos? British kan? So, British perlu membuat undang-undang. Apabila British membuat undang-undang, British akan tanya dekat siapa? Dia akan tanya nasihat daripada menteri. So, kat sini, menterinya adalah sistem ahli. So, sistem ahli, orang-orang dalam sistem ahli ini akan memberi cadangan pasal undang-undang kepada siapa belajar? Beri? British. Di negara ini, siapa yang buat undang-undang? Menteri lah kan? Ha, macam itulah. Okay? Okay, my dear students, cuba kamu tengok soalan nombor 24, 25. Apakah kepentingan sistem ahli? Kepentingan sistem ahli. Mengukuhkan kuasa penjajah? No. Memelihara hak penduduk peribumi? Maybe. Melatih pemimpin dalam pentadbiran? Maybe. Okay, no. So, the best answer is C. Okay, C. Baik. Sistem ahli. Apakah kepentingan pembentukan sistem di atas? Memperoleh kerakyatan yang sama? Tak ada kaitan. Memulakan proses perpaduan? Okay, maybe. Melatih berkaitan? Okay, maybe. Mendapatkan sokongan? No kaitan. Dua dan tiga. Jawapannya adalah apa belajar? Boy. Okay, belajar? 24. Apakah kepentingan sistem sorry. Baik. Cuba kamu tengok soalan nombor 28. Pelajar, soalan nombor 28. Mengapakah British melaksanakan sistem ahli? Why? Okay. Meningkatkan ekonomi rakyat? No. Mengurangkan tekanan pihak komunis? Maybe. Menjamin kerakyatan sama rata? No. Menjimatkan perbelanjaan? No. Jawapannya adalah pelajar? Boy. Dapat, students? Okay, right. Clear. So, macam itulah part by part kita buat. Hari ini kita buat apa belajar? Objektif. Dekat dengan peperiksaan kita buat apa belajar? Struktur dengan apa belajar? Essay. So, complete everything lah. So, why mengurangkan tekanan komunis? Tadi saya dah beritahu kan belajar. Tengok. Saya dah beritahu kamu. Apabila sistem ahli diperkenalkan. Okay. What happened here is. Komunis tidak boleh tipu rakyat bahawa China dengan India diabaikan. Because sistem ahli kamu nampak China, India, Melayu sama-sama mentadbir. So pihak komunis tidak boleh menggunakan alasan China dengan India tidak diberi peluang mentadbir. Alright? So that is the thing. Cikgu, apa maksud dekolonisasi? Saya sudah ajar di perkataan dekolonisasi so many times. Dekolonisasi bermaksud tidak lagi menjajah, memberi kemerdekaan, tidak lagi menjajah. That is the meaning dekolonisasi. Right, students, do you have any questions? No? Sir, saya tak faham lagi Piagam Atlantik. Weh, sudah banyak kali saya ajar Piagam Atlantik lah. Yo. Okay, a fast one. Ho, this one. Dengar betul-betul lah. Piagam Atlantik merupakan perjanjian PBB dengan semua negara-negara. PBB merupakan satu badan pengaman.
So PBB dengan semua negara-negara. Okay, PBB telah beritahu semua negara-negara besar tidak lagi menjajah. Mana-mana negara yang kamu menjajah, kamu mesti beri apa? Kemerdekaan. Alright? So all of them agree. So mereka buat satu perjanjian. Nama perjanjian itu adalah Piagam Atlantik. Hold this one. Faham? Clear? Clear? Dia sudah hilang. Tak tahu mana dia pergi. Ada seorang pelajar tanya, cikgu kenapa kita tidak boleh merdeka terus? Kenapa kita perlukan British? Kita ditadbir oleh British. Kita macam mana mau merdekakan sendiri? Macam mana? British. You think British will keep quiet dah? Siapa mau merdekakan diri sendiri? Siapa? Nanti British tangkap kamu masuk dalam penjara? Tak boleh, ma. It doesn't work like that. Okay, British has to give independence and they leave. Okay, alright students. So kita dah habis bab 4. Kita dah mula bab 5. Okay, so ingat S-P-E-R-M. Hari ni kita dah habis S. So minggu depan kita akan buat apa belajar? P. Alright? Okay, nice meeting all of you. I think I'll see you next week. Alright, God bless you. Take care. Bye-bye students. See you soon. Stay safe.